Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hari ini kita akan pergi ke unit 10. Unit 10 ni toleransi, kukuhkan perpaduan. Okey, kemahiran yang kita gunakan ialah mendengar dan bertutur. Tajuknya ialah kami berbincang. Okey, di bawah. Okey, pertandingan koir antara kelas Sekolah Kebangsaan Gerilang sempena sambutan Hari Guru. Okey, kita pergi. Tarikh dianjurkan pada 14 Mei 2021. Masa 3 petang. Tempat Dewan Besar Sekolah Kebangsaan Gerilang. Okey, kita pergi sini pula. Syarat penyertaan terbuka kepada murid tahun 3. Tema pertandingan menghargai jasa guru. Seterusnya, setiap kumpulan terdiri daripada pelbagai kaum. Peserta perlu memakai pakaian kebangsaan. Okey. Sila hubungi Cikgu Haris untuk maklumat lanjut. Okey, ada petikan dialog di bawah ni. Kita tengok. Okey. Okey. Si ini namanya siapa tadi? Tak nama kat sini. Okey, murid lelaki ni berkata, apakah lagu yang akan kita pilih dalam pertandingan itu nanti? Okey, agak-agak apa kat sini nak kita yang sesuai kita gunakan. Saya mencadangkan okey, lagu okey, muka surat 62 eh, mencadangkan lagu. Lagu apa rasa yang sesuai? Saya mencadangkan lagu okey, lagu untuk apa lagu yang awak tahu untuk Hari Guru? Terima kasih Upin Ipin pun boleh. Okey. Murid lelaki ni pula jawab. Cadangan saya pula lagu Kau Umpama Lilin. Murid perempuan kata, wah, bagusnya lagu yang kamu pilih. Awak boleh pilih ataupun beri apa-apa yang awak rasa sesuai. Okey, seterusnya, kalau begitu, mari kita maklumkannya kepada Cikgu Haris. Okey, seterusnya, kita pergi kepada muka surat bawah ni, aktiviti membaca. Ada 3 orang murid di kantin. Okey, di kantin melihat kotak susu. Susu ni ada 3. Susu, dapat susu di kantin. Kenapa nampak kantin? Ni ada makcik di kantin. Ada sup, ada makanan. Okey, tajuknya kami sepakat. Okey, ada 3 orang murid yang berlainan bangsa. Okey, bangsa Melayu, bangsa India dan bangsa Cina. Okey, bangsa pula, minta maaf. Kaum, kaum Melayu, kaum India dan kaum Cina. Okey. Cakap mula. Mana okay, kita boleh lihat yang pertama. Cuba rakan-rakan lihat kotak susu ini. Ada pelbagai logo padanya. Antaranya tanda halal dan logo buatan manusia dan buatan Malaysia. Ya, Saiful, negara kita ada pelbagai kaum dan agama. Logo-logo ini menunjukkan susu menunjukkan susu ini sesuai diminum oleh semua kaum. Lepas tu murid Cina ni berkata, masih banyak maklumat lain pada kotak susu ini. Okey, maklumat lain tu kita tengok gambar yang pertama ni. Program Susu Sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia. Ada logo halal. Ni logo buatan Malaysia. Boleh dikitar semula. Minum, setelah minum boleh buang di dalam di dalam tong sampah. Okey, seterusnya ramuan. Okey, ramuan mempunyai ramuan dia ada pepecah susu tanpa lemak, gula, lemak, susu dan koko, mengandungi kondisioner makanan dan bahan perisa yang digunakan. Seterusnya, kandungan bersih bermaksud masuk dalam kotak ni ada berapa sukatan dia. Kalau macam ni dia ada sukatan dia ada 200 ml. Okey, selain tu dia ada bagi notak kat sini.
Jangan disepah-sepahkan. Minum sehingga habis selepas dibuka. Okey, seterusnya kandungan nutrisi yang terdapat pada sini di dalam kotak susu ni ialah saiz hidangan dia untuk 200 ml, hidangan setiap bungkus dia tulis satu. Satu ni maksudnya untuk seorang sesuai minum satu kotak. Sesuai satu kotak. Tak boleh satu kotak tu kongsi 5 orang, 3 orang, tak boleh maksud dia. Okey, kemudian dia ada kata setiap 100 ml berapa tenaga, protein ada. Okey, pertama tenaga ada 76 kcal. Kemudian ada protein 3.2 gram, karbohidrat 11.4 gram. Jumlah gula ada 8.1 gram dan jumlah lemak 2.2 gram, kalsium 100 gram. Okey, kalau nak kita tengok ni didarabkan dengan 2, manakala setiap hidangan 200 ml. Maksudnya satu kotak tu ada berapa? 152 kcal, 6.4 gram protein, 2.28 gram karbohidrat, 6.2 gram gula, 4 gram lemak serta ada 200 gram kalsium. Okey, kita tengok bahagian info di sini. Okey, ml bermaksud mililiter. Okey, mana-mana kala pula kcal ataupun kilo kalori, g bermaksud gram, mg miligram. Okey, setakat itu saja. Sekian, terima kasih.